selamat sejahtera murid-murid. Hari ini cikgu nak memasak. Ha, ada ayam. Apa ya kita boleh masak menggunakan ayam? Ayam goreng? Kari ayam? Ayam sambal? Bosannya. Asyik menu yang sama aja. Apa kata kita memasak ayam guna teknik memasak yang lain? Ya, jom memasak ayam panggang madu. Sebelum cikgu mula mengajar pada hari ini, cikgu memperkenalkan diri cikgu. Nama cikgu ialah Cikgu Revati, anak perempuan P. Guru Sami. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam. Pada episod kali ini, cikgu akan menunjukkan cara-cara menyediakan ayam panggang madu bagi mata pelajaran Food Preparation and Production tingkatan 4. Sebelum kita mula membuat ayam panggang madu, apa kata kita lihat teknik memasak yang sesuai bagi ayam supaya pelbagai jenis masakan berasaskan ayam dapat dihasilkan. Teknik memasak haba kering yang sesuai untuk ayam ialah menggoreng, menggril dan memanggang. Mari murid-murid lihat perbezaan tekstur ayam apabila menggunakan teknik yang berbeza. Ayam goreng mempunyai tekstur yang rangup di permukaan luar ayam. Ayam grill mempunyai tekstur yang garing di permukaan luar ayam. Ayam panggang mempunyai tekstur yang lembut di permukaan luar ayam. Tahukah anda apakah yang dimaksudkan dengan kaedah memanggang? Kaedah memanggang adalah kaedah memasak haba kering di mana udara panas di sekeliling menyebabkan makanan dimasak secara sekata dengan suhu 200 darjah Celsius atau dengan api terbuka, ketuhar dan sumber haba yang lain. Objektif pembelajaran cikgu pada hari ini ialah murid-murid mesti boleh pertama, memanggang ayam panggang madu dengan teknik yang betul. Kedua, menghias dan menghidang ayam panggang madu dengan kreatif. Sekarang, mari kita lihat makanan apa yang sesuai dipanggang selain dari ayam. Pertama, daging merah. Kedua, ikan. Ketiga, ubi kentang. Keempat, ubi keledek. Kelima, labu. Keenam, terung. Ketujuh, kubis bunga. Kelapan, lobak merah. Kesembilan, asparagus. Kesepuluh, brokoli. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita menyalin resepi ayam panggang madu. Pastikan sediakan buku catatan dan pen sebelum menyalin resepi ayam panggang madu.
Baiklah, murid-murid. Lihat bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan ayam panggang madu. Bahan utama yang diperlukan adalah ayam sebanyak 1/4 ekor ayam. Bahagian ayam yang sesuai dipanggang selain bahagian yang ditunjukkan adalah peha ayam, kepak ayam atau campuran peha dan kepak ayam. Kedua, 1 camca besar atau tablespoon madu. Ketiga, 1/2 camca teh atau teaspoon rempah campuran. Keempat, 1/2 camca teh atau teaspoon serbuk lada hitam. Kelima, 1/2 camca teh atau teaspoon paprika. Keenam, 1/4 camca teh atau teaspoon garam. Ketujuh, 1/4 camca teh atau teaspoon dry thyme. Air sekali, 1/2 camca besar atau tablespoon mentega. Bahan-bahan untuk hiasan adalah 1/2 camca besar atau tablespoon bijan putih, 1/2 camca besar atau tablespoon hirisan daun kucai. Sos lada hitam merupakan bahan pencicah bagi ayam panggang madu. Makanan iringan yang sesuai dihidang bersama ayam panggang madu ialah coleslaw, potato wedges dan mixed vegetable. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu ada satu soalan kebat untuk anda. Apakah makanan iringan yang sesuai dihidang bersama ayam panggang madu selain contoh yang diberikan? Ya, bagus. French fries. Mashed potato. Baiklah murid-murid, ada 3 mise en place atau pra penyediaan yang perlu dilakukan sebelum proses memanggang ayam panggang madu. Yang pertama, pastikan memakai sarung tangan sebelum membersihkan ayam. Kedua, bijan putih dipanggang sebelum dihias pada permukaan ayam panggang madu. Dan yang ketiga, daun kucai dihiris untuk ditabur di atas permukaan ayam panggang madu. Alatan utama untuk ayam panggang madu ialah ketuha, mangkuk adunan, mangkuk bahan, berus mentega, sarung tangan plastik, plastik pembalut makanan, dulang pembakar, akhir sekali aluminium foil. Masa yang dinanti-nantikan sudah tiba. Jom sediakan ayam untuk diperap. Pertama sekali, masukkan ayam yang telah dibersihkan ke dalam mangkuk adunan.
Kemudian, masukkan bahan perap iaitu rempah campuran. Paprika. Madu. Serbuk lada hitam. Dan garam. Ayam yang telah digaul sebati perlu ditutup dengan plastik pembalut makanan. Masukkan ayam yang telah diperap dan ditutup dengan pembalut makanan ke dalam peti sejuk selama 4 jam. Sebelum memanggang ayam panggang madu, panaskan ketuhar pada suhu 200 darjah Celsius dengan api atas dan bawah selama 10 minit. Murid-murid, cikgu ingin memberikan beberapa langkah-langkah keselamatan penggunaan ketuhar. Pertama, jangan selalu buka dan tutup pintu ketuhar ketika menggunakan ketuhar. Kedua, sentiasa pakai sarung tangan ketuhar ketika menggunakan ketuhar. Ketiga, jangan sesekali menggunakan ketuhar yang rosak. Sila dapatkan khidmat juruteknik untuk memperbaiki ketuhar. Baiklah murid-murid. Inilah hasil ayam yang telah diperap selama 4 jam. Sebelum murid-murid memanggang ayam, murid-murid perlu memanaskan ketuhar pada suhu 200 darjah Celsius dengan api atas dan bawah selama 10 minit. Selepas itu, murid-murid perlu mencampurkan dua bahan iaitu mentega dan dry thyme. Pastikan murid-murid menggaulnya dengan sebati. Okay, ini adalah hasil campuran mentega dengan dry thyme. Dulang pembakar dilapik dengan aluminium foil. Murid-murid perlu sediakan berus mentega untuk menyapu campuran mentega dan dry thyme pada permukaan ayam panggang madu. Ayam yang telah dikeluarkan dari peti sejuk boleh diletakkan di atas aluminium foil. Sapukan mentega yang telah dicampur dengan dry thyme pada permukaan ayam dengan menggunakan berus mentega.
Tujuan menyapu mentega ini adalah supaya ayam tidak menjadi kering ketika proses memanggang. Okey, sekarang cikgu akan tunjukkan cara-cara menutup ayam yang hendak dipanggang dengan aluminium foil. Ingat ya murid-murid, lipatan aluminium foil perlulah di bahagian atas supaya senang dibuka setelah ayam panggang madu dipanggang. Ayam dimasukkan di dalam ketuha. Tetapkan masa 25 minit untuk memanggang ayam tadi. Ayam yang telah dibalikkan perlu disapu dengan mentega untuk mendapatkan permukaan ayam yang berkilat. Kemudian kita tutup balik. Masukkan semula ke dalam ketuha selama 10 minit. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat cara-cara menghias ayam panggang madu. Okay, kita boleh letakkan ayam di bahagian hujung penjuru pinggan. Pastikan tidak melebihi garisan pinggan ya. Yang ini ada ayam adalah protein. Jadi kita kena letak di bahagian depan. Ini adalah hidangan utama. Jadi dia letak di hujung sini. Di sebelah kirinya adalah coleslaw. Dan kemudian kita letakkan pula sayur-sayuran yang telah disaute. Ini adalah untuk tujuan sebagai hiasan sahaja. Cikgu mula hias dengan menggunakan lobak merah. Cikgu nak selang-selikan warnanya. Mula-mula merah, lepas tu hijau, lepas tu yang ini, mana putih, kubis bunga, dan
cikgu letak balik lubang merah supaya dia ada kombinasi warna yang berbeza. Okey. Di hujung ini pula cikgu nak letakkan, ini adalah potato wedges. Potato wedges ni cikgu letak di hujung ini. Cikgu ada dua lagi bahan yang boleh digunakan untuk menghias ayam panggang madu, iaitu bijan, bijan putih dengan daun kucai yang telah dihiris halus, dicincang halus. Sebelum cikgu letakkan bijan dan daun kucai yang dihiris, cikgu ingin letakkan sos di atas ayam panggang madu. Sebab biasanya kita makan ayam panggang madu dengan sos. Sos yang paling sesuai dengan ayam panggang madu adalah sos lada hitam. Cikgu akan menuangkan sos lada hitam di atas permukaan ayam panggang madu kita. Sos lada hitam ni sebagai pencicah bagi ayam panggang madu. Okey. Selepas tuang sos di atas ayam panggang madu ni, kita bolehlah meletakkan bijan yang telah cikgu sangai terlebih dahulu, bijan putih. Baiklah murid-murid, sekarang tiba masanya untuk murid-murid menjawab beberapa soalan yang akan diajukan oleh cikgu. Berapakah suhu yang sesuai untuk memanggang ayam panggang madu? Ya, betul, 200 darjah Celsius. Berapakah tempoh masa yang diperlukan untuk memanggang ayam panggang madu? Ya, bagus. 25 minit. Senaraikan tiga bahan utama bagi penyediaan ayam panggang madu. Ya, pandai. Ayam, madu, rempah campuran. Senaraikan alatan utama bagi penyediaan ayam panggang madu. Ya, bijak, ketuhar, dulang pembakar, berus mentega. Namakan bahan yang digunakan untuk mengelakkan ayam panggang madu daripada menjadi kering. Terbaik, mentega. Kesimpulannya, penyediaan ayam panggang madu adalah mudah dan tidak rumit. Proses pemerapan ayam yang lama menjadikan ayam panggang madu lebih sedap. Penggunaan suhu dan masa bagi memanggang bergantung kepada ketuhar yang digunakan. Hai sekali, prosedur penyediaan ayam panggang madu yang betul menghasilkan tekstur ayam yang lembut dan berkilat di luar permukaan ayam. Secara ringkas, proses kerja ayam panggang madu adalah seperti berikut. Pertama, kenal pasti resepi ayam panggang madu. Kedua, penyediaan alatan dan bahan
ayam panggang madu. Ketiga, mise en place atau pra penyediaan. Keempat, proses pemerapan ayam. Kelima, proses memanggang ayam. Dan akhir sekali, menghias dan menghidang ayam panggang madu. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung episod. Cikgu berharap murid-murid dapat mempelajari cara-cara menyediakan ayam panggang madu dengan teknik yang betul. Murid-murid, bolehlah mencuba resipi ini di rumah dan sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.